Assalamualaikum, Rosa Hats. Oke, so hari ini sekarang kita di Tiara Escape. Kita escape. Apa mau buat di sini? Biasa lah beli jiwa kan. Untuk next trip. So, kalau kita tengok, ada aja sungai. Dan ada aja sungai, tapi tidak boleh mancing bang. Maya. Dan one of the facility is catch and release fishing, tapi untuk budak-budak. Tetapi aku sudah nampak satu benda yang boleh dipancing. Nanti kita cuba boleh kan tak? Ini confirm rare lah, super rare punya. So, see you later. Susah. Ya. Biasanya kita kena pakai rumput. Ini macam ni. Okay, aku tak tahu lah nama rumput ni. Kita try. So, lubang-lubang macam ni. Bismillah. Tolak dalam-dalam. Sampai dah tak boleh dalam. Boleh nampak ni. Ini kata dia yang goyang tu. Kalau dia deep sangat, oh, kat dalam tu. Cuma tu. Gigit tu. Moving eh. Cuma dia datang tak. Strike. Ini. Strike satu. Alhamdulillah. Okay. Kita tepi sungai yang tak boleh strike. Kita strike sungai mana dah jatuh. Itu dia. Itu dia. Berjaya kita, yes. Dia marah. Berjaya. Ya, cruiser. Assalamualaikum, cruiser head. So, macam mana special kan? Bukan selalu kau pancing semut bang. Jadi, I thank you very much for watching. And yang sudah support lama, thank you very much. Alright, yang baru datang melawat, welcome and hope boleh support lah kita punya channel and our merch, kita punya Facebook page, semualah. Alright, so I see you when I see you. Take care, stay safe. Cruza, baby. See ya. Yeah.